Masalah banjir yang menghantui penduduk kampung Sungai Pusu Gombak setiap kali hujan akibat projek pembinaan haram sejak sekian lama sudah ada jalan penyelesaiannya. Aduan rakyat dimaklumkan tanah projek pembinaan haram yang menjadi punca bencana kepada penduduk telah disita dan besar kemungkinan dirampas pihak berkuasa. Wartawan Juliana Syarin ada butirannya. Aduan penduduk itu mendapat perhatian Adun Gombak Setia Hilman Idham. Kampung Sungai Pusu antara tiga kampung tradisi dalam Dun Gombak Setia yang berisiko berlakunya bencana banjir kerana ianya adalah pendapatan awal yang tidak teratur termasuk dari aspek saliran. Ia juga dikategorikan sebagai kawasan panas dalam negeri Selangor berikutan aktiviti penerokaan tanah dan pembuangan sampah haram. Jelas Hilman, kerja-kerja tanah yang dijalankan tidak mendapat kebenaran pihak berkuasa tempatan. 8 Mei lalu, Pejabat Daerah dan Tanah Gombak telah mengeluarkan Notis 2B Seksyen 15 Kanun Tanah Negara agar pemilik tanah mengemukakan dokumen. Notis 2B sekali lagi dikeluarkan pada 24 Mei, kali ini bersama-sama dengan Notis 7B Seksyen 129 Kanun Sama untuk pemiliknya memberi tunjuk sebab. Namun, tiada sebarang maklum balas diterima. Susulan itu, satu mesyuarat jawatan kuasa dilakukan bagi membincangkan tindakan seterusnya, antaranya mengambil tindakan undang-undang bagi merampas tanah tersebut. Ia melibatkan dua penama, satu penama individu dan kedua penama syarikat. Dan oleh kerana tidak ada sebarang maklum balas yang diberikan kepada kita mengenai kelulusan ataupun apa yang mereka dapatkan daripada jabatan kerajaan untuk membolehkan mereka melaksanakan kerja-kerja tersebut, maka kita akan meneruskan proses rampasan tanah melalui peraturan yang dibenarkan oleh Kanun Tanah Negara. Bantuan kewangan turut diberikan kepada mangsa musibah bagi meringankan beban mereka untuk menyambut Aidilfitri. Beliau berkata, masalah banjir ini menjadi perhatiannya sebaik saja dilantik menjadi Adun Gombak Setia. Jaminan beliau, masalah akan diselesaikan segera selain dibawa ke mesyuarat peringkat DUN. Saya akan bincang dengan Majlis Pemenang Selayang untuk kita arahkan skuad pantas Majlis Pemenang Selayang turun paling tidak untuk menyelesaikan isu pasir yang turun daripada kerja-kerja tanah di atas itu. Selain daripada itu, saya akan bincang supaya notis henti kerja yang dikeluarkan oleh Majlis Pembenaran Selayang itu ditegaskan sekali lagi. Tadi kita sendiri boleh tengok macam mana kawasan yang telah kita sita dah dibuka kembali. Aduan rakyat turut mendapatkan maklum balas daripada Majlis Pembandaran Selayang. Pengarah Jabatan Korporat MPS Muhammad Zain Masud mengesahkan bahawa pemilik tanah seorang individu dan sebuah syarikat yang melakukan kerja-kerja di atas tanah seluas 2.2 ekar itu tidak membuat sebarang permohonan apatah lagi mendapat kebenaran. Kerja tanah tersebut dilakukan tidak mengikut syarat-syarat pembangunan yang sepatutnya lah. Seperti dia ada kolam takungan, dia ada sistem perparitan, pembinaan tebing yang mengikut syarat yang diberikan. Kita dapati tanah tersebut adalah lereng. So kawasan lereng memang ada satu perkara yang perlu kita beri perhatian yang lebih lah, khususnya dalam untuk meluluskan pembangunan di kawasan tersebut. MPS turut menulis surat kepada Pejabat Daerah dan Tanah Gombak selaku pengerusi jawatan kuasa banjir daerah untuk memohon bantuan kerajaan negeri bagi menampung kos RM400,000 untuk kerja-kerja peparitan dan penutupan tanah. Dan untuk tindakan jangka panjang, kita perlu berbincang dengan pihak Pejabat Tanah untuk kita mengambil langkah seterusnya bagi khususnya membaik pulih kawasan yang telah pun di teroka ataupun dibuat kerja tanah secara tidak mengikut peraturan. Peniaga terjejas akibat banjir itu diminta membuat aduan bertulis bagi membolehkan MPS mempertimbangkan untuk mengurangkan bayaran sewa kedai mereka.
Tapak ini asalnya adalah tanah lapang yang dipenuhi semak samun dan hutan. Namun, sejak kerja-kerja pembinaan dilakukan di atas bukit sana, setiap kali hujan akan berlakunya banjir yang membawa lumpur dan pasir. Akibatnya, seperti dapat lihat di belakang saya ini, timbunan pasir ini saya kira sudah lebih 10 kaki. Hampir menyamai dengan bumbung rumah yang berada di bawah sana. Kerakusan manusia ini menyebabkan manusia lain terjejas. Emailkan aduan anda berserta nombor telefon ke aduanrakyat3.0@tv3.com.my. Juliana Syarin, Aduan Rakyat, TV3, kami prihatin.